그래. 야, 일주 생일이라 했는데 나 이겼어. Kembali lagi dalam Zaidi Bora Apo. Dan hari ini kita di episod Zaidi Bora Apo yang kedua. Kalau minggu lepas kita bersama dengan Ayah, walaupun video tu lama, dia macam gelak je 20 minit, berborak je 3 minit. Macam tu. Tapi hari ini kita bawakan bintang. Dah nampak tak ke sebelah saya ni? Bintang saya Smart TV yang orang kata kalau letak je dia dekat dalam video, orang macam Shiki, Shiki, Shiki. Jangan cakap macam tu. Ini dia, Shiki Nur Hasani. Shikin, nak tanya Shikin lah. Shikin sebenarnya kat seismik ni adalah apa? Dulu waktu saya masuk seismik, saya masuk sebab Farouk Jahari. Kau kenal Farouk Jahari? Yes, saya pun masuk sebab Farouk. So, masuk sebagai writer seismik bawah Farouk waktu tu. Berapa lama you jadi writer dan macam mana bermulanya titik permulaan you masuk ke dalam video? Cerita dia. Okay. Kalau tak silap lah, ni daripada I punya POV eh. Zaidi nak buat sketch untuk hari raya puasa. Lepas tu patutnya Nasha talent. Tapi Nasha ada hal waktu tu. So Zaidi tiba-tiba. Tak baik, kita buat you second option. Tapi betul, tapi betul. And then tiba-tiba Zaidi datang, Shikin nak join tak? Jadi sketch ni puasa sebab Nasha tak boleh buat. Tapi memang betul yang first Shikin masuk video adalah. Itu adalah video pertama-pertama. Pertama saya dekat seismik. Kita orang buat skit before and after Ramadan. Start Ramadan dengan after hujung Ramadan. Awal Ramadan hujung Ramadan. Lawak lu sketch tu kau kena tengok. Nak tengok sikit tak? Nak tengok sikit tak? Jom tengok sikit. Tengok. Kenapa macam lagi tu? Serius lah. Kan lagi tu daripada minggu tahun. Aku tengok dulu ni. Tengok. Ini bahan bawang terbaru kita kat office ni. Okey, saya ditengoklah. Setan. Apa tu? Tengoklah ni, HR kita bergaduh laki bini pasal baju raya. Itulah video pertama Ashikin Rosalim menjadi bintang dari Sensitive TV. Betul video kedua. Tadi video kedua. Video kedua? Okey. Video kedua saya tak tahu. Video kedua you buat video apa? Video kedua Zaidi ajak join Zaidi Bora Apa Raya Challenge. Itu video kedua you ke? Yang kena tiga orang. Betul lah. Sebab dulu seismik start, segmen seismik adalah Zaidi je waktu tu. Saya betul-betul waktu tu seismik saya, aku, Shikin, Farouk, tiga orang yang betul-betul memang Nasha, bekerja. Nasha. Tak, I mean like betul-betul under seismik punya team. Sebab kita diorang writer. Dan dulu I pun writer tapi I dah masuk video, Shikin baru join. Shikin baru join jadi writer. Dulu mungkin tahun 2018 masa you masuk awal-awal. I mean like you tak pernah lah macam selalu buat video macam tu kan? Tidaklah. Itu memang first time ever lah. Lepas tu you join. Lepas tu you masuk sambung lagu itu. Sambung lagu itu you antara yang pair yang selalu kita letak, you dengan Farouk, you dengan Amin, you dengan Ashraf, Acap. Acap kat atas awan kot sekarang. Dia jadi steward dah. So macam mana you rasa before macam you belakang kamera dengan you dah depan kamera? Lepas tu tiba-tiba semua orang macam sukanya Shikin. Lepas tu semua komen nak Shikin. Takut. Waktu zaman kegemilangan pada tahun 2019 ke 2020 tu. Ada tu zaman kegemilangan lah. Apa jadi dengan sekarang? Tak tahu. Tak adalah, masalah macam waktu you orang suka tu, macam mana perasaan you? Sebab you daripada orang tak kenal ni macam belakang kamera, tiba-tiba you berlakon, you masuk kamera yang hi guys. Terus orang suka. Apa you punya? Saya kalau nak ikut kan, kalau tanya kawan-kawan kan, saya bukan jenis yang macam kat depan. You macam tak adalah macam dekat belakang tapi tu macam very tak adalah serious tapi macam tak ke depan sangatlah. Dekat mana-mana pun I bukan jenis yang orang ke depan macam you kan. You memang sentiasa ke depan kan? Tak. Ya, dari zaman sekolah. Tak baik. Saya memang orang ke belakang. Lepas tu tiba-tiba tu macam tadi cakap lah, seismik TV tak ada orang sangat. So, kita-kita ni je yang ada. Waktu tu seismik lagi. Kita-kita je yang ada. So, Zaidi pun approach. Lepas tu pun, waktu tu sajalah nak keluar daripada rutin kan. Rutin harian kerja. So, masuklah video. Awal-awal tu kena kecam juga sini. Kalau nak ikut
kena kecam. Selalunya semua orang pernah kena kecam. Tapi tak tahu, mungkin lama-lama tu bila orang dah start tengok, lepas tu dia dah boleh relate ke. Tak tahulah aku tersuka ke. Masa awal-awal you masuk tu, you rasa tak macam ada orang depan kamera, dia tak pasang kamera. Dia depan kamera, dia rasa macam pressure. Pressure macam, macam nak buat ni? Apa aku kena buat? Macam mana aku nak buat benda ni? You mula-mula tu you ada pressure tak? Oh, dulu macam kalau you ajak masuk sama lagu itu kan, keinginan nak menang tu membuat-buat. Memang selalu gila-gila nak menang sebab nak tapi, nak jaga muka tu pakai kamera kamu macam tu. Keinginan tu? Sekarang ni macam kalau kalah tak apalah. Tapi keinginan tu tidak ada pada Ras ID memang nak menang. Ras dengan Aman. Tak, kutuk tak sebenarnya saya ni pun macam tu. Saya pun macam tu. Banyak-banyak video yang you buat dengan Seismic, video apa yang you pernah suka? Yang you rasa macam, dia ada macam soft touch kat situ. Macam, video ni aku suka. Aku takkan lupa. I pernah mention video paling I suka dekat first video Seismic TV. Waktu tu I kata I suka indie kot. Sama lagu itu indie. Tapi right now I dah ubah. I suka I suka Seismic TV Raya. Raya hari ini. Raya hari ini. Raya hari ini. Yang satu jam tu. Dia macam video satu jam tapi I boleh tengok video tu berkali-kali tanpa stop. Memang sejam tu tengok. Tu video pertama yang memang semua talent Seismic ada depan. Memang ramai-ramai bersama-sama. Tu baru depan kamera tak apa yang korang nampak. Sebenarnya behind the scene pun banyak benda jadi. Saya tak involve daripada first preparation tu. Diorang yang involve. Tapi daripada situ nampaklah kesungguhan dan hasil tu pun bagi saya berbaloi. Yes. Tapi betul yang video sejam Raya hari ni tu adalah antara video yang I sejujurnya puas buat benda tu. Memang and banyak gila cabaran nak buat benda tu sebab kita orang macam plan nak buat kat somewhere lepas tu tak jadi. A day before baru macam nak buat apa ni? Nak tambah apa ni? So memang seronok ah video and tu. I pun suka soundtrack yang Nasha nyanyi pun sedap banget. Sedap banget. Okay, ini jujur. Kita main soalan jujur lah. Okay. Soalan jujur. Bukan main soalan jujur lah. I akan bagi satu nama kat you. You describe satu kataan je orang ni. Okay. Izzah. Comel. Ahmad. Bising. Patch. Diva. Meras. Diamlah. Tawaih. Dia tawaih. Nasha. Cantik. Cantik ke dia? Cantik. Aina. Cool. Amir. Abah-abah. Abah-abah. Aisyah. Aisyah. Cool juga. Cool juga? Cool juga. Zaidi? Diam lah. Tak mahu caras. Dah lah, aku diam lah. Persian? Handsome. Malaysia handsome. Suresh? Cool juga. Bosan jawapannya, tiga korang cool. Sebab dia nak laju-laju, saya tak boleh fikir. Brenda? Cantik juga. Amin? Amin. Cimin. tak ada gurang. Amin? Amin apa? Amin, utara. Utara, tu je? Tu you boleh subscribe. Dan kalau nak laju-laju. Kalau korang tahu, sekarang Chikin punya Instagram berapa follower Chikin sekarang? Ayo, tak aja. 22? 22? Ya ke 22? 28 lah. 28.2 kot. Wah, korang lagi. 8,000. Okey lah. Tapi dulu, Chikin punya Instagram, dia dulu file private. Betul? Betul. Lepas tu berapa orang masih you private? Berapa ratus? 300 ya? 900. Oh, 900. Okey, 900 orang yang follow Chikin waktu tu. Macam mana perjalanan Instagram you? Sebab you dari dulu private. I cakap Chikin buka je lah. Ramai request ni. Macam mana you boleh tergerak hati? Tiba-tiba you nak buka, nak unprivate, nak buka mangga tu. Okay, cerita dia, kalau nak cerita dia daripada awal. Dulu memang private account tu. Kerap lah dapat macam dekat YouTube komen tu. Letak tapi private, apa ni tak approve. Even orang pun DM kat IG sendiri, kena kat approve semua kan. Lepas tu, waktu tu I approve sikit. So I approve sikit, dia jadilah 900 waktu tu. And then pandemic pun berlaku. Kita semua kat rumah. Coronavirus! Lepas tu waktu tu 2020 lah kan. Satu hari tu saya macam terbaring. So saya macam tengok account tu kan. You terbaring satu hari tu? Tak, saya macam tengok satu account tu. Satu hari dia memang terbaring. Saya tengok account tu. Lepas tu saya macam okay lah, approve lah sikit. Lepas tu saya macam banyaknya. Sebab benda tu macam ongoing tau. Tak habis-habis bila kita dah approve tu. So saya pun macam unprivate lah kejap. Oh, you private balik? Tak, saya unprivate lah kejap. So saya buka mangga tu. Lepas tu notification tung. Accepted. Dia macam Shopee kan roaming. Dia macam notification Shopee kan roaming tung. Dia bukan cerita tipu ni. Dia naik tu. Sampai Instagram tu lag kejap tau. Pasal dia macam. Lepas tu dia keep going tau hari-hari naik. You sebagai apa waktu tu? Sebab you dah private waktu tu. You nak benda tu untuk your private life je. Yelah sebenarnya. Cuma benda tu jadi public apa yang you
rasa waktu tu? Weh, waktu tu lepas I tahu. Waktu tu, cerita dia, lepas I tengok 11 tu, I rasa I numb kot. Numb. Lepas tu I terus macam, blank. I macam blank gila. Lepas tu I macam terketar-ketar sikit, jujur eh. I tak tahu, you ingat ke tidak? I macam, Lepas tu I tak tahu nak buat apa. Lepas tu I call dua orang. I call Zaidi dengan I call my best friends orang. Oh, tengok, Zaidi first ke best friend you first? Zaidi dulu, I call Zaidi dulu. I call I nangis. You tak call Amin eh? I tak call Amin. So Amin tak faham perasaan tu. Zaidi je bang waktu tu. I macam, weh Zaidi macam mana ni Zaidi? Banyak ni orang, I rasa pressure. Tanggungjawab besar. Dia macam, dia bukan apa. Dia macam, you rasa that everyone is watching you. That is one thing. Lepas tu waktu tu macam, itu satu tanggungjawab besar kan. Bila orang tengok kita, so kita kena act better, kita kena do better. Macam kalau sebelum ni yang 900 orang tu, I post je apa-apa. Apa-apa I tak puas hati kan, I post dalam story semua. Tapi lah ni macam, ui kita kena jaga. Jangan main post, kena fikir 2-3 kali dulu. I ingat you call I, you nangis waktu I macam, kenapa perempuan ni? Macam drama betul perempuan ni waktu tu. Sebab I macam, bagi Zaidi benda tu tak ada apa. Bukan, bukan. Mungkin, tapi bila I tengok balik, I faham perbezaan dia. Macam I sikit-sikit-sikit. Macam you memang like, sup. Faham tak? Dia ibarat macam you buka pagar rumah, tiba-tiba ada 10,000 orang datang. I faham lah. Benda tu boleh fikir balik. Betul lah. Macam mesti you macam, eh apa ni? Apa ni? Apa ni? Tak betul kau ni cerita kat satu office kot. Tiba-tiba semua orang macam, oh Syiki. Dan kita orang dulu macam siapa dapat 10K, semua orang macam celebrate. I rasa first dapat 10K is Nasha. Betul Nasha. Penasha I. Lepas tu you, lepas tu Ahmad, Ras, semua. So, siapa dapat 10K semua macam celebrate lah sebab 10K waktu itu kan swipe up. Dulu kan macam swipe up. Dulu ingat sebab dapat 10K, okey kan yang lupa untuk swipe up. Tapi sekarang, klik. Everyone can put the link. Nothing special with 10K anymore. Betul, tapi betul, kita betul. Still celebrate lah kalau orang dapat 10K followers. So, selepas Instagram followers, semua orang dah follow you. Dah semua orang ambil ramai follow you. Dan you pun macam you dah berhati-hati sedikit dalam perkongsian. Tapi betul, betul. Pernah je yang macam you lepaskan orang kata opinion you dah orang tak puas hati juga. Betul, itu pun pernah jadi juga. Itu kesukaran juga bila dah ramai orang, expectation orang terhadap you tinggi kan. So bila ada expectation tu, macam mana benda tu merubah you punya as a social media user? Apa yang merubah you dan macam mana seismic ni ada tak change you sikit? Dari kalau nak borak yang Instagram tu, I tak rasa tu satu kesukaran lah untuk balas DM-DM tu. Mula-mula kita takut tau. Tapi lama-lama tu dia bagus lah sebenarnya kalau dia ajar kita untuk jangan lebih berhati-hati. Jangan terburu-buru nak post apa-apa. Fikir dulu. So benda tu bagus sebenarnya. And then bila orang pun dah start bercerita dengan I pasal diorang punya hidup kan semua. And I suka benda tu. I suka dengar cerita daripada POV orang lain. Sebab dia membuka minda. Kita tengok benda daripada orang lain punya perspektif. Bukan kita je. Kita punya je. So benda tu lama-lama dia jadi menyeronokkan, I would say. I pernah buka satu Q&A kot. I cakap kat diorang macam, eh korang borak lah apa-apa. Kalau so waktu tu pandemik. So semua orang tengah stres, semua orang tengah semak, mentally disturbed and all. So I pun macam buka talian korang borak lah kalau if you guys tak ada need orang untuk to talk. Need someone to talk to, then talk to me. So ramai story masuk. Lepas tu ramai yang orang-orang bayi kita yang ada masalah kerja. Lepas tu yang student pun ada yang family. Ada family semua. Lepas tu yang student-student pun waktu tu diorang dah start apa sekolah, homeschool macam tu. So diorang pun smart juga sebenarnya. So adalah banyak budak SPM yang DM. So I pun bagilah kata-kata semangat yang I mampu bagi. Lepas tu tu SPM 2020 punya candidate tau. Lepas tu 2021 tu bila diorang dapat result yang one of the best lah apa yang I rasa. Keputusan dah keluar 2020 tu. Lepas tu ada budak tu di DM. Kak, ni result saya. Lepas tu I macam, oh okey tanya. Result dia bagus lah waktu tu. Tanya nenek-nenek. Lepas tu dia tulis kat situ, saya tunjuk kat akak sebab you were part of it. Macam sedih gila tu waktu tu. Lepas tu I minta permission dia. So I was like terharu gila. So I minta permission dia untuk Screenshot. Tapi tutuplah nama dia semua and then post dekat I punya IG balik. Lepas tu banyak lagi budak. Hantar result. Semua okey lah. Semua macam, kak saya tak sangka dapat result ni. Ini lebih daripada apa yang sangka. Lepas tu ada lagi satu seorang kan, dia hantar. Kak saya hantar ni. Sebab saya tak tahu nak hantar kat siapa dah. Oh. Saya macam. Gini eh. Saya macam sedih gila. Saya nak tanya. Tapi banyak-banyak mesej tu, apa yang mesej yang Syikin macam tak boleh lupa kalau kan DM orang DM kan. I rasa macam waktu pandemik, I personally pun dapat banyak DM macam orang susah semua kan. So bila you dapat DM macam tu, apa yang you realize waktu tu macam, eh
kenapa ada tak perasaan macam kenapa DM aku ah? Kenapa cerita kat aku ah, bila like benda-benda macam tu? Apa yang you rasa macam? Dia rasa terharu, rasa takut pun ada sebab kenapa aku? Aku pun tak mampu nak tolong korang macam mana, tapi pada masa sama macam okeylah kalau kita boleh be there for someone, then kita be there for dia lah kot. Walaupun mungkin kita tak kenal. Kadang kita borak dengan strangers lagi senang kot daripada borak dengan orang yang kita kenal. I memang enjoy benda tu. I suka dengar cerita orang, perspektif orang, masalah orang. Kadang I tak boleh bantu pun. Tapi sekadar dengar kalau itu yang diorang perlukan, then boleh lah for me. Macam mana bonding sebenarnya Sensitive TV? Macam orang kata kan, bestnya ada friendship kat Sensitive TV. Bestnya bonding macam tu. Pada Syikin lah, Sensitive TV ni apa sebenarnya pada Syikin? Okay, macam yang saya cakap awal tadi, apa yang korang nampak dekat kamera, sebenarnya perangai masing-masing tu, sebenarnya itulah juga luar kamera tau. Korang, daripada depan kamera tu kau boleh nampak kot bonding dia macam mana, and even korang nampak gaduh-gaduh pun sebenarnya that's luar lagi gaduh. Yes, lagi gaduh. Lagi teruk gaduh. Teruk. Tapi dia bukanlah macam makin hamun tenang-tenang ke, tak lah. Dia macam gaduh yang macam kawan-kawan. Kawan-kawan gaduh and then apa-apa isu pun you selesaikan terus. Sebenarnya tak sangka lah kita masuk video Seismic TV tu daripada awal-awal team kecil je. And then makin besar. Even trip, apa yang trip korang buat tu? Tak payah cakap, tak sebut kau trip tu. Yang mana feeling tu? Trip influencer. Tak payah sebut. Trip influencer. Trip memang feeling betul nama trip tu. Daripada sikit kan, trip satu, sikit orang. Lepas tu trip dua, makin banyak. Teguk tu makin banyak. Sampai yang baru-baru ni? Nah, sampai yang baru ni, terima kasih banyak boleh tengok video tadi. Macam siapa sangka lah, benda tu, bond tu boleh, friendship tu boleh. Yes. Macam tu? So pengalaman Syikin bersama Seismic Team, rindu tak? Mana pengalaman selama yang pernah rindu? Yang mungkin macam, apa yang you rindu? Kita pergi wedding Dania tu best. Wedding Dania? Okay. Yeah, wedding Dania tu best. Terima kasih Imam pun bagi saya walaupun dia orang tak nampak hikmah tu. Kan? Yang tak habis-habis komplain tak nampak hikmah. Bagi yang saya kita benda ni, kampung orang tak, sini tu. Kalau 10 tahun akan datang, kita tengok balik video yes. tu. You akan gelak, itulah hikmah tak, dia. Video tu, tak payah tunggu 10 tahun akan datang. I edit video tu pun, I dah gelak berkali-kali. Tengok. Itulah dia. Kalau apa korang tengok dalam video yang keluar daripada Seismic TV dengan video yang keluar daripada Zaidi tu, sama je. Itulah kita. Itulah kami. Dia. And then story masing-masing kan. Korang tengok tu kan. Itulah dia. Okay guys, so dalam bekas ni ada beberapa nama ahli-ahli Seismic, Seismic TV. So saya akan cabut nama ni. Dan saya akan try yang kata apa? Mimik. Okay. Akan try jadi diorang, berlakon jadi diorang ataupun buat apa-apa benda yang menggambarkan nama yang ada pada kertas ni. Jadi power weh game ni. Jadi power tak, gila. Tapi Syikin, you kena teka. So kalau you dapat mana satu nama, kira you dapat barakah lah. Tapi benda ni sebenarnya you je main. Okay. I tukang mimik. Okay, nama yang pertama. Okey, korang semua dah sedia? Kalau semua dah sedia, mari kita main start bermula dengan sekarang. Aisyah. Nama yang kedua. Jadi power doh, sumpah dia berikan power. You know what? You know Syikin when it comes to love. Tak, kalau Syikin aduh nak cakap apa ni? Kalau Syikin aku cakap apa? Aku tak tahu nak beritahu apa. Aku tak tahu nak cakap macam apa, semua faham tak? Tu Amin in real life. Kadang-kadang Amin in real life macam tu. Kucuk selangkan dengan aku bersama. Sedap tak suara saya? Mama kita kejar dia, Betul ke? Ni, macam mana buat? Ni banyak? Nak takut. Siapa dia yang banyak? Ayah! Okay. Ma, tak boleh macam tu, Ma. Kita gagal lah. Eh, cuma lo. Ini menarik. Takut. Ini menarik. Okay. Batu! Oh my god! Manis sakit! Okay, korang semua dah bersedia. Manis sakit, Iza! Siapa tu? You jangan
You am kan I, okay? Hello? I don't funny. Oh my god, nak nak tari. Nak nak tari. Okay, ni? Eh, nampak ke? Tak nampak, sempat, tak nampak. Ni, I tak nak bagi cakap lah. Siapa tu? Pakai saya? Eh? Okay, ni eh, cara jalan dia. Siapa tu? Chicken, get on! I bagi ni je. Weishen? Bukan. Suresh? Bukan. Chicken. Siapa tu? Farouk! Oh, alam! Eh, tak lupa. Farouk dah lama tanya. Farouk jalan dia memang macam ni, tangan dia. Weh, tak perasan. You kena tengok. Dia jalan macam ni, tegak je. Weh, tak perasan. Lepas tu kalau dia buat kerja, oh Allah. Kalau Farouk buat kerja, ya Allah, bila ingat balik macam tu lah. Betul lah, waktu kerja dengan Farouk. Okay, untuk video kali ni, ini adalah video episod yang kedua. Dan sebenarnya, katanya Chicken ada sesuatu yang nak diberitahu kepada semua dalam video ni. Chicken, okay, apakah itu? Hi guys. Hari ni nak cakap yang video ni merupakan video terakhir saya sebagai talent Seismic TV. Saya macam Farouk, Lia, siapa lagi? Maxine, Dylan akan meninggalkan Seismic TV lepas ni. Ni video terakhir saya, guys. Lepas ni Chicken dah tak ada kat dalam Seismic. So, Chicken, kalau nak cakap pasal Seismic, apa yang you akan... Cantai dah berdebar dah. Apa yang you akan ingat lah kalau you... Kalau paling rindu, kalau jawapan klise dia, I akan rindu team Seismic TV, environment nak shooting ni, dipanggil Syikir ni nak join tak video-video ni, I akan rindu benda tu. I akan rindu semua orang team belakang tapi yang buat syirik-syirik, kalau buat SLI semua tu akan rindu. Tapi jawapan yang tak klise dia, sebenarnya I paling akan rindu penonton-penonton Seismic TV yang sentiasa yang ada tengok kita orang dari awal sampai ke hari ni, even yang baru start tengok pun korang akan backdate tengok video-video lama and then tengok balik ke sini, and then yang sentiasa ada waktu live kan, live yang tengok live, lepas tu siap tag lagi, siap rakam lagi waktu dia tengok, and then tag kita orang dekat Instagram yang tengok kita orang punya, yang sentiasa, you know, all the love, the support, the nasihat, even kritikan. Saya akan rindu semua tu. And not just daripada orang tempatan kita, yang daripada Brunei, daripada Singapore, daripada Indonesia. Saya akan rindu tu paling. Paling saya akan rindu. Saya rasa saya takkan dapat dah benda tu dekat tempat lain. So, saya nak cakap, korang teruslah ya, support Seismic TV. Macam mana saya akan support Seismic TV. So, Chicken lepas ni dah tak ada dalam tim Seismic lagi dah. Dan ini, I rasa selepas Farouk, dan ini ada antara yang terbesar lah Chicken nak nak pergi pula. So, Chicken, kalau... I lain sedih. Kalau benda yang you paling sedih, atau benda yang you akan rasa macam... Macam I pernah cakap sebelum ni, aku ni aku pula, aku tak boleh. Macam I cakap, things are not gonna be the same. I post hari tu kan birthday you. So you, benda yang you sedih, yang one thing yang you akan rasa macam you takkan dekat tempat, kat tempat lain, apa dia yang dekat Seismic ni? Dia macam I tak nak cakap I akan rindu korang gila-gila, sebab hopefully kita still okay lepas ni. Like korang punya tweet sembang pun still ajak I, please. Di mana-mana pun silah ajak saya, tapi yang kena miss a lot. Susah sebenarnya nak buat keputusan ni. Tapi itulah, tiba masanya lah, it's about time lah. Okay, itu pengumuman dari Chicken untuk video kali ni. Maknanya kita orang kehilangan lagi seorang rakan baik kita orang kat Seismic. Apa-apa pun, saya mengucapkan all the best kat Chicken. Semoga apa jua yang you pergi lepas ni, orang kata InsyaAllah. Still, orang kata semoga berjaya, sukses. InsyaAllah, amin. Dan untuk korang semua, terima kasih macam Chicken cakap tadi, support Chicken selama ni.
Dan itu saja. Teruskan support Saiz Mi TV. Macam mana saya akan support Saiz Mi TV sentiasa. Itu saja untuk Zaidi Bora Apo untuk minggu ni. Lepas video ni, korang boleh stay tune. Kejap lagi kita akan ada Q&A live bersama dengan pertama, first time kita orang live kat YouTube dengan Shikin. Okay Shikin, kata-kata terakhir you. Okay korang, for the last time, jangan lupa untuk like, share dan subscribe Saiz Mi TV. Jumpa lagi dalam Saiz Mi beberapa minggu akan datang. Bye. Dan stay tune video lepas ni. Bye. Bye. Assalamualaikum. Tak boleh nangis tak? Kukira kita akan bersama. Begitu banyak yang sama. Latarmu dan latarku. Kukira ini kan mudah. Kau aku jadi kita. Kukira kita akan bersama.